Kalau mak aku dia tempek minyak kat atas tu sikit, bagi berkilat berseri. Lepas tu bila kita nak angkat, ambil tu sudik tu, pak, pam terbalikkan. Jadi minyak tu di bawah. Kebanyakan orang gulung hak garing di luar, dia patut hak berminyak tu di luar. Nampak tak beza? Ni hampa tak berminyak, dia berminyak. Jadi dia basah lembab sikit lah. Dia taklah kering, kerah kedekian macam kulit kaki hampa tu. Eh, Yana. Lipat ni. Dia lembab lah. Tapi kalau orang makan lambat ke apa kacang, dia taklah kerah. Dia taklah kering. Dia lembab. Tapi selalunya kita buat ni, tak sampai kering eh. Bubur-bubur hilang. Bubur-bubur hilang. Bumbu-bumbu ni, kalau mahu rumah ni mahu ni. Satu pairet ni boleh habis. Tak payah rasa, masin ketak. Pasal aku baru lempak masuk ubi, takut ubi tu tarik masin tu lagi. Aku nak pergi mandi.